kat sini lagi. Kan saya dah cakap dengan awak, saya akan sentiasa ada untuk awak. Thank you. Okay, baby. Dia tak kahwin lagi lah. Tu pandang apa pula? Sorry lah, saya minta maaf, tak sengaja. Oh, panggil saya baby eh? Ha, baby. Kenapa? Tak boleh. Saya risau sebenarnya. Emosi Aralyn kadang-kadang tak stabil. Itu yang buat saya takut dia berubah hati bila dia terfikirkan pasal hal mama dia. Congratulations. Dah nak kahwin. Thank you. Saya rasa awak patut berterima kasih dengan saya. Betul. Sebab kalau saya tak pujuk hari itu, mungkin susah sikit kot Aralyn nak terima awak balik. Eh, mana boleh. Lin yakin Lara takkan buat salah sampai hubungan Lin dengan Hadif akan terputus. Saya percayakan awak. Lagipun, Lara yang pujuk Lin untuk terima Hadif balik, kan? Senang hati Lara bila Lin cakap macam tu. Okay, I gotta go now. Apa-apa nanti kita kontak lah. Masuk WhatsApp tau.